Kerajaan kekal komited bagi memperkukuhkan sistem penjagaan kesihatan demi memastikan rakyat sihat dan produktif. Sehubungan dengan itu, kerajaan akan mengkaji semula keberkesanan sistem kesihatan sedia ada dan dasar kesihatan negara akan dirangka bagi meningkatkan kesiapsiagaan mengurus penyakit berjangkit serta krisis kesihatan. Pelan hala tuju pembangunan vaksin negara juga sedang dimuktamadkan bagi memastikan Malaysia mampu menghasilkan vaksin sendiri. Pelan ini juga membolehkan negara bersedia menghadapi sebarang pandemik pada masa akan datang. Di samping itu, Institut Penyakit Berjangkit Malaysia akan dibina di Bandar Enstek Negeri Sembilan pada tahun 2022. Penubuhan institut ini bertujuan mencegah penyakit, ketidakupayaan dan kematian yang disebabkan oleh penyakit-penyakit berjangkit. Kerajaan juga telah mengenal pasti langkah proaktif meningkatkan kesiapsiagaan hospital untuk mencapai nisbah 2.06 katil hospital bagi setiap 1,000 penduduk menjelang tahun 2025. Kerajaan akan turut membangunkan fasiliti kesihatan baru sebagai tambahan kepada 12 hospital yang sedang dibina di seluruh negara dan dijangka siap dalam tempoh RMK ke-12. Selain daripada itu, kelengkapan dan peralatan kesihatan termasuk keperluan unit rawatan rapi atau ICU akan ditambah dalam usaha untuk merapatkan jurang perbezaan fasiliti kesihatan bandar dan luar bandar. Kerajaan akan membina dan menaik taraf klinik-klinik kesihatan di seluruh negara.